Hai, assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan Lenovo yang telah melancarkan beberapa telefon pintar mereka di China. Antaranya ialah Lenovo Z5 Pro GT yang menawarkan rekaan skrin menyeluruh bersaiz 6.39 inci Super AMOLED, dijana dengan chip Snapdragon 855, memori sehingga 12GB RAM dan storan sehingga 512GB. Telefon pintar ini hadir dengan kamera swap foto yang disembunyikan sebesar 16MP bersama 8MP, selain dua kamera utama sebesar 16MP bersama 24MP. Skrin ini turut menyertakan sokongan pengimbas cap jari yang terbina padanya. Mengenai Lenovo lagi, Lenovo Z5S hadir dengan paparan skrin 6.3 inci, janaan chip Snapdragon 710 bersama sokongan sistem operasi Android Oreo dengan pelancar ZUI 10. Telefon pintar ini dilengkapi dengan memori sehingga 6GB RAM, storan sehingga 128GB serta bateri berkapasiti 3300mAh. Model Lenovo ini dikatakan menggunakan sistem 3 kamera bagi kamera utama dipadankan dengan kamera swap foto sebesar 16MP. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan untuk pasaran tempatan bagi kedua-dua peranti ini masih belum diketahui. Pada minggu ini, Huawei telah melancarkan telefon pintar pertama yang menawarkan rekaan skrin berlubang, Huawei Nova 4. Telefon pintar ini hadir dengan paparan skrin bersaiz 6.4 inci, dijana dengan chip Kirin 970, memori 8GB RAM, storan 128GB serta kapasiti bateri bersaiz 3750mAh. Peranti ini menggunakan 3 kamera utama dengan sensor 48MP selain kamera hadapan 25MP yang terletak pada bahagian skrin berlubang. Untuk pasaran tempatan, Huawei Mate 20 Pro versi 8GB RAM dan storan sebesar 256GB kini telah rasmi hadir ke pasaran tempatan. Telefon pintar ini ditawarkan secara rasminya bermula 22 Disember ini pada harga RM3,999. Peranti premium ini dijana dengan chip Kirin 980, paparan skrin bertakuk yang dilengkapi pengimbas cap jari dan menyertakan sokongan kad NM untuk memperluaskan storan. Ia juga dilengkapi dengan sokongan pengecasan nirwaya. Pada minggu ini juga, OnePlus telah melancarkan secara rasminya telefon pintar OnePlus 6T McLaren Edition. Ia membawakan paparan skrin 6.41 inci, canaan chip Snapdragon 845, memori 10GB RAM dan storan 256GB. Ia dilengkapi dengan sokongan pengimbas cap jari pada skrin selain menggunakan sistem operasi Android 9.0 Pie. Menurut OnePlus, peranti ini boleh dipratempah di Lazada bermula 21 Disember 2018 pada harga RM3,388. Acer juga telah hadir dengan beberapa peranti terbaru mereka untuk pasaran Malaysia. Mereka hadir dengan komputer Reebok Acer Swift 5, Acer Swift 3, Acer Aspire 5 dan Acer Predator Orion 3000. Beberapa peranti ini telah memasuki pasaran Malaysia. Harga jualan bagi Acer Swift 3 dengan storan 256GB SSD berharga RM3,559, manakala untuk komputer Reebok Acer Aspire 5 berharga RM2,699. Untuk desktop pula, Acer Predator Orion 3000 Intel Core i7 dengan sokongan kad grafik GTX 1060 pula dijual pada harga RM5,399. Kerajaan minggu ini telah mengumumkan perkhidmatan StreamMix bakal dinaik taraf kepada Unify untuk semua pengguna menjelang Mac 2019. Naik taraf ini ditawarkan secara percuma kepada pengguna yang berada di kawasan liputan capaian Unify. Lanjutan dari berita ini, Telekom Malaysia menyatakan pengguna StreamMix di luar kawasan liputan Unify hanya akan menerima peningkatan kelajuan internet sekali ganda daripada pakej asal mereka dan tidak semestinya internet berkelajuan 8 Mbps selain menerima akses 4G LTE. Buat masa ini, tiada maklumat lanjut mengenai Unify Mobile yang bakal ditawarkan. Dalam perkembangan yang sama, Tenaga Nasional Berhad TNB mengumumkan mereka bakal memasuki arena jalur lebar pada Januari 2019 kelak. Mereka bakal menawarkan sejumlah infrastruktur dan perkhidmatan telekomunikasi kepada penyedia untuk menggunakan rangkaian mereka pada harga yang berpatutan kepada pengguna. Minggu ini juga, kita menyaksikan berita mengenai permasalahan sekuriti di laman perbankan internet CIMB iaitu CIMB Clicks.
Menurut CIMB, mereka telah memperkenalkan sokongan sekuriti tambahan termasuk kebolehan untuk menyokong kata laluan 20 aksara selain menambah sokongan reCAPTCHA untuk mengelak bot pada sistem. Jadi, pengguna tidak perlu risau mengenai keselamatan wang simpanan mereka di akaun CIMB. Bercakap mengenai CIMB lagi, CIMB Group Holdings mengatakan mereka telah memfaikal dan menghantar notis penimbang tara kepada pihak Plus berkenaan dengan pelancaran sistem pembayaran Tol Plus RFID. Plus dikatakan telah melanggar perjanjian di antara kedua pihak dengan melancarkan sistem berkenaan. Sistem ini telah dimulakan ujian sejak 15 Disember 2018 lepas. Namun, ia tidak diketahui sama ada Plus RFID akan dilancarkan kepada umum atau tidak. Selain itu, Google hadir dengan fungsi baru untuk Google Assistant yang mana boleh meramal penangguhan jadual penerbangan. Bagi pengguna yang sedang bercuti keluar negara, mereka menerokai apa yang menarik di negara atau kawasan yang pengguna sedang bercuti dengan mengakses fungsi Explore pada Google Assistant. Mengenai Google lagi, kad prabayar Google Play Gift Cards telah diperkenalkan untuk pasaran tempatan. Pengguna boleh menebus kod nilai melalui kad prabayar yang dibeli dan jumlah penebusan akan dimasukkan dalam Play Balance. Google bekerjasama dengan 7-Eleven bagi penawaran kad ini di pasaran tempatan. Kad prabayar ini juga boleh dibeli pada harga RM50, RM100 dan RM200. Ia hanya boleh menyimpan sebanyak RM2,999 sahaja di dalam satu akaun. Sebelum mengakhiri mingguan aman pada minggu ini, Netflix telah mengumumkan Huawei Mate 20 Pro, Mate 20 dan Mate 20X yang kini telah menyokong penstriman kandungan HDR10 di Netflix. Penstriman pada resolusi HD di Netflix disokong oleh peranti dengan janaan chip Kirin 980 dan juga chip Kirin 710. Buat masa ini, sokongan kandungan HDR pada peranti Android hanya hadir pada beberapa peranti keluaran Huawei, Honor, Razer, Samsung dan Sony. Valve bakal menambatkan sokongan Steam untuk beberapa sistem operasi macOS termasuk macOS 10.7 Lion, macOS 10.8 Mountain Lion, macOS 10.9 Mavericks dan juga macOS 10.10 Yosemite. Steam dikatakan bergantung kepada integrasi Google Chrome yang tidak berfungsi pada versi macOS lama. Ia dijangka berfungsi sepenuhnya pada macOS 10.11 sahaja bermula 1 Januari 2019 kelak. Jadi itu sahaja berita yang menarik sepanjang minggu ini. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Dekamalia untuk Amaz. Yosh!